Malaysia kita dah, saya kata tadi, dulu kita pengeksport besar. Pengeksport terbesar, biji timah, getah, kelapa sawit. Tapi sekarang dah kalah. Biji timah dah tak ada lagi. Getah dah kalah pada Indonesia. Kelapa sawit pun kita kalah pada Indonesia. Petroleum pun dah berkurangan setiap tahun. Apa yang kita ada? Malaysia dah tak ada. Tak ada lagi kekayaan, khazanah yang dikurniakan oleh Tuhan tu dah tak ada. Jadi terpaksa sekarang ni, Barisan Nasional buat apa? Dia kena buat pelancongan. Dia lantik menteri daripada MCA. Menjelajah seluruh dunia. Memasarkan Malaysia sebagai pusat membeli besar yang paling besar di dunia. Kita pun setuju. Malaysia ni memang pusat membeli belah yang paling besar di dunia. Di Malaysia nak beli apa pun ada. Nak beli baju ada. Nak beli barang kemas ada. Nak beli kereta ada, potong saga. Semua ada. Tapi ada tiga jenis barang. Ada tiga jenis barang di mana negara lain tak ada, Malaysia ada. Yang pertama ni di Malaysia, tempat lain nak beli tak ada. Tapi Malaysia, polis boleh beli. Semua ada orang ada pengalaman beli polis. Polis boleh beli. Dua, kalau kita ada pembantu rumah, ada pekerja asing, tak ada permit, immigration datang, tangkap, tak apa. Immigration pun boleh beli. Kalau katakan ada masalah, polis tu tak dapat beli, immigration tak dapat beli, tak apa. Kita pergi mahkamah. Pergi mahkamah. Orang Urian pergi mahkamah mana? Rawang? Atau KKB? KKB. Kita pergi mahkamah KKB, tak apa. Hakim pun boleh beli. Hakim kena cari lingkam. Cari lingkam boleh beli. Dah, Malaysia jadi gini. Dan sekarang kita menjadi pengeksport bahan tawar yang paling besar di negara ini. Orang lain tak ada, kita ada. Kita ada jet engine pun boleh beli. Engine jet, Malaysia pun boleh beli. Kita ekspor tu. Kita ekspor, tapi kerajaan tak tahu ke mana dia bagi. Kita pun, orang beli kapal selam, kita beli kapal selam. Tapi yang kita beli, jenis yang lebih baik. Kapal tak selam. Orang punya selam, kita punya kapal tak selam. Kemudian di negeri China. Negeri China. Lokomotif. Kepala kereta api. Di negeri China, kelajuannya 300 km satu jam. Orang beli. Orang China beli. Kerajaan negeri China beli. Lokomotif. Kepala kereta api. Satu jam kelajuannya 300 km. Malaysia pun kita beli lokomotif. Kita ada menteri pengangkutan daripada MCA. Dia pun beli. Tengok orang China beli, kita pun beli. Berjuta-juta kita belanja beli lokomotif. Tapi kita beli second hand. Kelajuannya berapa? Kelajuannya 80 km satu jam. Negeri China pun beli 300 km satu jam. Kita hanya 80 km. Agaknya dia takut kena saman. Tapi malulah. Malu Malaysia. Kita kononnya negara yang maju. Kita bangga. Apa tu 20-20. Tak sampai 20-10 dah kita lah. Dah lemas dah. Itu masalah Malaysia. Sebab itu kita kena membuat perubahan. Kita kena buat reformasi. Dan hanya satu cara. Kita tukar kerajaan. Dah kita buktikan di Selangor ini. Kita dalam masa dua, dalam tempoh 2 tahun, kita dah tunjukkan perbezaan kita dengan Barisan Nasional. Dia 50 tahun tapi dia tak dapat lakukan yang apa yang kita lakukan dalam tempoh 2 tahun. Kita bagi semua peruntukan yang baik. Kebajikan kita jaga. Ibu tunggal kita jaga. Bapa tunggal belum jaga saja. Kalau bapa tunggal, kalau nak jaga kita pun boleh jaga. Tapi itulah dasar kita menjaga daripada bayi. Dari bayi hinggalah ke kubur, kita jaga semua. Mana ada negara di Asia Tenggara ini selain daripada Singapura yang seperti Malaysia ini, di Selangor ini, yang mampu kita melaksanakan dasar yang baik ini? Barisan Nasional tak mampu lagi. Jangan harap Barisan Nasional lagi. Jangan harap. Menteri dalam Barisan Nasional memang tak boleh pakai lagi. Tahun lepas bila ada jangkitan H1N1 di Malaysia ini, dengan penduduk Malaysia sebanyak 20 juta orang dah berpuluh mati kerana H1N1. Tapi di negeri China, penduduknya 1.3 bilion. Tak ada seorang pun yang mati kerana H1N1. Itu menunjukkan kelemahan
ketidakmampuan Pakistan National untuk mentadbir. Kita jangan harap ni. Kita ni yang pandai menteri, dia buat kerja yang pelik-pelik dia buat. Dia nak test kita punya bom boleh pakai ke tidak, C4 boleh pakai ke tidak, dia cari Atantuya, test C4. Itu yang dia pandai. Itu yang kita ada. Dia nak tunjuk Menteri Kesihatan, nak ajar kita, nak minta kita menjalani hidup yang sehat, kena buat senaman selalu, dia pula buat senaman, buat CD bagi tunjuk kita bagaimana hidup yang sihat. Tuan-tuan dan puan-puan, pilihan raya kecil ini, saya buat kali pertama saya setuju dengan Najib. Pilihan raya yang kecil ini bukan pilihan kecil, ya, pilihan kecil untuk memilih seorang ahli parlimen. Tapi dia akan menentukan hala tuju negara kita. Dia akan menentukan sama ada negara kita masih ada harapan atau tidak. Sebab itu, kalau bila kita membandingkan dasar-dasar yang dilaksanakan oleh Kerajaan Pakatan Rakyat berbanding dengan dasar yang telah pun dah tak boleh percaya lagi 50 tahun yang dilaksanakan oleh Barisan Nasional, kita perlu buat perubahan, dan perubahan itu perlu kita mulakannya daripada Ulu Selangor ini. Buktikan kepada rakyat seluruh Malaysia, kita nak tawan, Pakatan Rakyat nak tawan, dengan sokongan rakyat kita nak tawan satu Malaysia. Kita nak tawan satu Malaysia, semua negeri kita menang, Kerajaan Persekutuan pun kita dah menang, dan itu bermula daripada Ulu Selangor. Sekian, terima kasih. Saya Jalan-Jalan.